Ngaran ko na po nga tibok majolo. Tanak ko kusan, kaduwa malahin ko. Manikit ka daw, umanustan malahin ko. Madagang-dagang, hey, kita mo. Nga ho, di ako lo. Sangulo, nanpeng kakat. Hintang-hintang, hindi tayo mayam. Ah, iti malahin ko. Alang saan, daso ang ginawa ko. Balian ako dalo, hindi tayo mayam. Timintulo. Na karita ko ro, isa mo muna sukod. Manutanot ko gumulahin ko. Badagang-dagang, hindi tamo. Na bayan na pwede nga nasukod ako na di manutan ko lang mag-uho. Kalau di Semenanjung mahal ini, 20 ringgit. Di Sabah saya jual 10 ringgit saja. Menikit sesuatu pun, aku kesiap medagang-dagang. Pilih tamu, itih na bawang kiri ke penuh. Asal naman ko na pagkiti nga, milo ko mangidun, huyan, tetikan. O milo ko naging manusurutin, saan nandit iman-imano. Nung haro da magic ko, milo ko mangubak ka pasiyon ko, it asarot ay gali. Iti noy Kristo mi kopong. Tambalot ko mata di pensikul kong isong babayo. Yolo na pwede tinga araat kipiyo ko. Mata di pagulong isong babayo. Amo na pwede sa nilo, amo araat do. Nilonson nilo do. Ingagala na kong dolo. Ingayata na kong no, pintandangan na kong. Iti nakaraja di kopong ang Kristo. Suwabi ya pak, ama. Ay na po. Kuro. Jauti, kiba na po. Tain ka, ama. Apa? Mumbala kong dadid maghiyom-giyom ng karajat sendiri. Maghiyom ko karajat kausan-kausan ti pinampang. Maghiyom ko datusin sendiri di. Jadi isi da uang nulung eke joy tamu. Hmm. Nido ulung uang nulung eke to. Ziti mo, agazo na ko zo, iho. Kaya na mo sa sandi, pagasan na po. Iwan na ipanglaman. Ay. Tibok, tibok. Siya na ko pa, ama. Masi ka pa, ama. Ba, karaja, karaja, warang-warang. Hmm. Ama, apa? Ya? Masi yan, kalajak ya? Ay, main-main. Pa, ama, masi ka. Akan buat na pa. Hmm. Masa naman pa yung pa, ama. Dito mo suwap. Ba. We'll be right back.
Hello. Senang pasuabon. Bos. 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 Cuci kereta. Duduk dulu, bos. Duduk dulu. Duduk. Oke, okay. Mau cuci kereta. Jangan susah. Di sini kami boleh cuci bos. Kereta, vacuum, bos. Lap tayar semua. Di sana penting, bos. Di sini kalau 5 kali datang, bos, satu kali free. Amo, di sana penting kamu kotak. Antune. Di otak kusung. Enggak, kereta. Bos, di sana penting. Aku akan kembali cerita. Mau ketok di jawatan kosong. Jawatan kosong? Oh. Ayo, bangun. Saya ingat ini juru jual mana ini? Rumah bak aku dadit, bos dok ayo. Oh, mau jumpa bos. Oh, okay. Kami labor di sini, kau lihat kulit gak? Antone. Pekino git. Kaisip. Kasih keluar kau punya sijil-sijil. Mama kasih sijil untuk meraja itu kawas. Ayo mestilah. Ada standard lah kerja kawas ini. Asal sijil kuti. Tidak apa-apa. Aku nak kaget. IC. IC. Sengar rondol. Tibok. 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 Gunsing. Senang je ni. Tibok. Boleh kau kerja sini, tapi dengan syarat kau mesti kerja rajin-rajin. Boleh, ha? Boleh, boleh. Dulu 10 orang sudah kami buang sebab tidak rajin di sini. Itu kereta kau mesti kasih bersih, sikit habuk pun tidak boleh. Boleh, boleh. Ha? Boleh, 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 boleh. Boleh. Kalau tiada kereta, itu rumput-rumput kau potong semua. Boleh, boleh. Ha? Boleh, boleh. Ha? Boleh, boleh. Ha? Jangan lawan cakap. Boleh. Antone. Kau senang kita, no? Senang kita. Pasal gaji. Kau punya gaji untuk permulaan satu kereta 50 sen. 50 sen? Woi, banyak tuh. Oh, gumuk. Kau bayangkan 10 kereta kau boleh dapat berapa? Kalau 50 sen. 5 ringgit. Banyak tuh. Senang. Senang. Bos, harap customer dapat Cina. Jangan kau peduli itu. Pelagasan lam. Kenapa ah, gulung? Kau ini cukup bagus sudah. Tiada sijil tapi kami ambil kau kerja. Apa yang bising-bising ini ya? Bos. Berapa bapak kita sudah? Tujuh. Tujuh? Ini siapa ini? Dia datang minta kerja bos. Kulah. Mau kerja kan? Ya, cari kerja bos. Turun sini. Turun. Selamat pagi bos. Terima kasih. Turun cepat. Siapa nama? Nama saya Tibok Majolo, bos. Tibok? Ya. Bangsa apa? Dusun Tindal. Kalau tiada bos, kita kasih kanan ya. Apa yang semi anak buah itu Antoni cakap tadi? Yang timpang sama Bobo itu? Dorang cakap, dorang bos. Kita duduk, kita kasih dia kerja, biar dia buat kita relax. Satu bulan, 300. Boleh bos, boleh. Satu kereta, 50 sen. Boleh. Ya? Boleh. Ingatkan bawa kereta. Jangan main-main. Ini masikal. Antone. Jangan main sapun juga. Tandang lo, gila. Mau? Bawa. Mau. Sanggup, ah? Sanggup. Sanggup, ah? Ada kereta ini. Tolong, bos, bawa. Woi, nah, di sini dia ini. Woi. Dari sini kah, tuh? Kita bareng, Pak. Hai Tony. Terima kasih. Isaiho. Isaiho. Pekerja baru gabuk. Gabuk. Akon kau gabuk. Dia punya nama Tibok. Tibok. Gabuk. Ano inom mo ni Tibok? Ay. Jenem, palagasan laba. Jangan kasih minum dia tu. Biarlah dia. Gini, duduk.
biarlah dia itu. Jenny, ini malam kita pergi tengok wayang. Sana Megalong. Marilah. Antone, polis Evo. Polis Evo. Hmm. Marilah kita pergi tengok. Auzo mang. Kita kalaja. Ba. Cibok, kau buat kerja apa? Kau sampo itu? Enak. Shuf. Cibok? Mak. Jadi, nak kalau kau yang kerja? Nak anu nak kerja mak? Harus telo kerja kau bos, mesti cerita. Tak kuratlah gaji. Tak lupa di bos dong, mak. Terlalu nahatu sama permulaan. Dah. Terlalu beratus, yuk. Oh. Mak boros kadit bos. Ya, nepo tu wago pekerja, mak. Memang terlalu nahatus. Mak, penekuan kesari kadit bos. Lain-lain dong pekerja tu. Aku mau telelan komersi di kerita, mak. Nah, harap penambahan di bos dong, mak. Nungan aku di bos dot 50 sin. Dot kesusi aku di sekerita, ya. Bah, kerja warong-warong. Sipo ana usibo. Kemaraja warung-warung petia mak. Mbah. Ana ngopi yo. Sudah pemadam. Kemaraja aku suap. Cuci kereta? Saya cuci kereta aku. Bah. Macam ni? Di kafe. Macam ni, enggak? Macam ni? Nona pede no? Kau bilik buat apa? Nona makan begini pede ti? Kau bilik pergi apa? Kita tu sini suap. Suap pergi anu lah. Banyak buat apa ti? Makin ipi. Nah, kau pergi ipi lagi lepak apa? Tanak ti. Abang Jenny. Oh, kopi bos ya, nodong usubam. Tibok kan? Oh, itibok. Oh. Ano nohabar no Jenny? Oh, awasi. Oh, sana merah din no. Hingga kagiapin niyon diri? Buat kampung hungap. Oh, hungap? Oh. Oh, iho na pa nga. Hilag kampung gunsing. Oh. Isang papin to nati. Hingga kapin si Kuligulo. SM St. Michael. Oh, hilo. Oh. Iho na pa nga hilag Datuk Pito. Oh. Pirani ka umur na ba yun, Jenny? Doon nga po. Doon nga po. Oh. Amulok ka pag yan, no? Iho, tuwo, no? Oh. Umur ko na po ba yun natin, ha? Doon na po damiso. Oh, senior lang. Senior. Oh. Jenny? Alayad ka na pakarja hilad kipi suwakar, eh? Oh, nga, sumantara saja. Oh, sumantara. Mindat po, pakarja. Suway. Oh, ito sanong lang. Mm.
Ni balta na ti Jenny yo ngai radi kadau. Harap karaja dia tu senang. Begitu aku mentadi kawos. Oh. Nak kura tu Radit. Amuk kau lancar ke pi meros det. Kada zanti Jenny. Ai. Ngajaran ba. Mbok lo kada zanti kami. Ora kiri. Senang biar Jenny alai-alai diri. Ai, pelo kau meros kada jan di lancar ke di Rado. Mana tu nih Jenny? Tebut mai bos tu kelambat ke dat. Semua dat meraja. Mana? Eh, Soleh. Kau tahu kah? Saya heran. Kenapa itu Jenny ya? Selalu tengok saya. Mungkin dia ada hati sama saya. Tapi yang saya tidak puas hati ya, itu tibok bah. Putung jalan betul. Eh, itu nih. Hai Jenny. Hai. Kopi bos ya dong. Kopi bos ya. Ah Jenny, kau tolong dulu buat roti kawin. Yang ini enggak sedap. Ya kau enggak mikirin saya pun lagi. Apa get teman? Air segula. Oh. Baba baba, minta kau tolong ah. Baba baba. Izin lu, Nino. Nah, aku di kopi alas-alasuk lah. Oh, baba baba. Oke. Tibok. Hai, pukul berapa sekarang nih? Hah? Lambat betul datang kerja. Datang mentang-mentang sama Sumandak. Hah? Sekarang pukul berapa? Kau tunggu dia minitnya mereka tunggu jam 8. Iya. Kalau kerja jam 8, kau mesti datang awal setengah jam, 7:30. Hah? Apa macam baru mula kerja, jalan sama Sumandak lagi. Kalau boleh, datang awal 1 jam. Kalau mau senang lagi, kau tidur semalam di sini, bawa bantal, bawa selimut. Kau ingat ini tempat kerja bapak kau kah? Hah? Hai bos! Cuci kereta bos! Kereta! Boleh! Eh! Anu pemanah, manusia! Eh! Jangan lagi minum! Jangan lagi! Oke! Kau ambil basikal bos! Ibu! Sudah siap kah? Oh iya! Kenapa ini lama betul? Itu deh! Itu ini siap! Itu tayar sudah siap kah? Ibu! Terusai! Siap! Siap! Bos! Terima kasih bos! Eh, ke sana, ke sana. Ke sana, bos, oke. Oke, oke. Oke, datang lagi ya. Eh, ini berapa ya? Hah? Ini berapa ya? Hah? Eh, adik. Tiba. Tiba. Saya bagi amaran sama kau ah. Kau jangan cuba-cuba mengurat si Jenny. Kau tahu gak? Hei, dari hari pertama lagi dia di sini saya cuba mengurat dia. Tiba-tiba kau datang mau potong jalan. Kritika kau. Hei, tiba. Kau kalau kerja sini kerja bagus-bagus. Antone, pelan-pelan beras. Tiba. Tibok, kalau kau kerja, kerja bagus-bagus. Nanti pasal perangkat kau, kami kena buang kerja. Kerjaan, saya. Tumbukai kau, tumbuk. Mari, pokoknya. Pokok. Ada, tumbuk. Bos, hai bos. Hai. Nakuin no? Kami main-main saja, pak kawan kawan. Mihun sup om sada? Irina, mihun sup sada lah, dua. Oh, okay, dua. Alright. Eh, Jenny, ini malam, mari kita jalan-jalan sana dong, Gongon. Marilah. Boleh no, nungki pada timpu, okay? Nungki pada timpu pula. Timpu. Antoni, lo bukan lo. Jenny, mari mau order lagi. Ano? Jenny, marilah kita jalan-jalan di Dongon. Kita tengok wayang,
kita menyanyi karaoke, hah? Jenny pandai menyanyi kan? Megalong. Ah, megalong, marilah. Poinnya poinka, Anthony, Soli. Auzo mugat, nung auno itibok tumanut. Iya. Kenapa mau bawa si Tibok pula? Engkano, ke? Aduh, kenapa mau bawa Tibok lagi? Kita tiga orang pun cukup lah, bah. Engkano, Ada syarat lah pula. Dia tidak mau bawa lah kalau tidak si Tibok. Tibok, aku ready. Pasal tadi itu minta maaf lah yang kami gusti-gusti. Kami main-main saja apa itu, biasa lah kan. Soli, masalah betul. Masalah betul. Tidak ada duit nih, tinggal 15 ringgit lagi. Siapa mau belanja? Antun nih. Arab sin. Nombor, minta maaf. Adil. Ini memang kau curi duit kawas nih kan? Tibok, baru sampai. Mana Jenny? Baru dekat lah ya. Jenny. Jenny. Bah, jangan paham masalah. Megalung. Nyanyi K-box. Kita nyanyi K-box. Siap mereka. Tolong. Nikit-nikit. Jangan peduli lah. Mari kita jalan. Selaku. Jangan lupa, jangan lupa. Jangan. Jangan. Orang macam ini, kita tidak boleh percaya. Ini penagih dada ini. Tolong apa? Ini memang orang didikan. Kawan cakap orang tua. Inilah jadi dia. Kamu mau anak kamu jadi macam ini kah? Atik.
tuwagu ku nomongon. Muli, maju, pokoknya mungan bagus si Tibok. Kaya ha kena si Tibok itu. Kaya ha bermuhi, muhi na wagu mai. Muhi, kasau na muhi. Kututun aku Tibok na ayoyo, tapi aku tuh masih juga risau pasal iyo. Sebab iyo na kan tidak-tidak enak taka. Hi, izyaw ti. Kaya ha na mamagabiti nandaw sendiri. Kan katamangan si Tibok isom ahoying. Izyaw ti. Hai. Tibok, Tibok. Ganyo kerajaan. Tibok, nurang kita berteruai. Elan tika, kana penting nga aso nga kinaono. Ogo mo na nawayan ko tulon nga, nga aso manulong nga. Kana kailan manulong nga gati. Tuwang na pabay na ti, nga anuan te tataba. Sikaw man. Dari kada ko bungay at wara ko primanan ng suwab. Aman. Tapi, mesti daw berjanji ko. Kada pamansay na tarat. Kada panguntok na tulun. Karati, aman. Kailan ko, no? Kailan, aman. Insan pa kayong bago, kinangon at isuwang na ginaw ko. Aman. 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 Pwede, kuna titratil. I'm sure you would like to get away from this to the sounds of this. Boss! Yes, you can. Selamat pagi, boss. Kita punya pendapatan, ha? Makin menurun, no? Hei! Kemarin, tidak sampai 100, ha? Bos, sekarang musim hujan, bos. Itulah kereta kurang, bos. Ha? Lagi betul, bos. Lagipun, bos, di sebelah sana ada dua kawas berbuka.
Jadi semua kereta lari pergi sana, bos. Harus pada magic, kuy hom. Kayak pangkut pada tiba sikalku. Kiangin aja. Hai. Hai. Harus kiangin. Harangin tiba sikalku. Ya, boleh dibayang. Ada kurang, ha? Korang ambil ga? Korang curi ga? Mana ada bos? Mana ada kami ambil bos? Ya bah, ndak kan lah anak buah mau buat begitu sama pakcik sendiri. Betul tu bos, kan? Solih, betul tu bos. Ayah, kira bagus sudah bos? Ya. Daripada tiada bos, betul. Itu kita punya pelanggan ah kemarin ah. Ada bising oh, itu duit siling dalam kereta kena hilang oh, korang curi ga? Mana ada bos? Si Tibok tu. Mana Tibok ah? Dia selalu lambat tu bos. Dia ni malas datang kerja. Mungkin dah curi. Korang balik. Ha? Sabar bos, sabar. Jangan bos, nanti banyak ni kereta. Siapa mau cuci? Bos, kalau kami lari nanti tiada cuci kereta bos. Sebelum saya meradang ah, pukul korang ah, ha? Korang balik. Bos sabar dulu bos. Balik. Mana boleh bos? Kami mau kerja, ha? Tibok, Kuro, kenapa kau ni lama datang, ha? Kuro, pasal kau lah kami kena marah. Motor siapa ini? Antone. Ini nama tusen. Pinjam balik? Ya. Mana kau dapat duit beli ini motor? Kemarin kau pakai basikal. Motor di tapakku. Motor tapakku. Tapak. Kau curi ini kan? Lambat-lambat datang. Baru mula kerja sudah lambat datang. Pasal kau kami kena marah. Mukai kulok. Apa punya orang? Itu nih. Itu mukai ku. Jangan sabar. Kau tuh gagap. Diam. Gaudut kau. Rumi kekengap. Pukul nenon nanti. Tum. Aiku. Sudahlah, pekerja baru. Apa lagi ya? Balik. Apapun ni. Kimpang ni, ini gagap ni. Bos. Hari-hari curi duit. Bos, saya minta maaf sial. Lambat datang kerja ini hari. Kau, ha? Kau kerja main-main kah, ya? Tidak, bos, tidak. Anthony, asa nong bayi nak yang nonoan kita bus syuting hari ni, kau jaga, ha? Kau boleh kerja satu orang lah, ya, ya. Ha? Boleh bos, boleh. Solih, kau punya pasal lah. Nasib baik itu bos tidak telefon polis. Shh. Ada bagian terlugut merestop polis orang turun. Besok kalau dia tidak datang kerja, cari orang lain. Ya, ya bos, ha? Ya bos, ha? Bos, kenapa sih gagap sama si anu tuh, timpang itu? Curi duit, Pak. Kalau kita masuk penjara macam mana? Temanya anakku menelponnya. Bos sudah polis. Kenapa banget tanah kemana kan bos? Pak, jangan dulu. Kau kerja. Betul? Iya, bos. Jangan main-main, ha? Iya. Anak buah pun. Anak buah, tapi kau jangan panjang tangan. Hah? Kalau kau mau duit, kau minta atau kau minta pinjam. Kumaraja bagi ya, mesti jujur, ikhlas.
Sak gratis. Ogu mok ni tak? Lu foto. Nikah ikaw dah iti. Ini hari bos bagi kami cuti. Ukuran kapan apa nak kura mintimbak muka. Harga cukup. Siap ngai dari kereta dah kayo. Lawak, alap. Alap je. Lawak, aha. Alap. Aku sangka aku sini uran. Makanya aku sen ku kereta tu. Oh, tapi alhamdulillah nya penuran ko. Ha, nya uran je. Jadi, jangan mau man. 10.000 je. 10.000. Undun. Yang empatnya. Berapa lah, Cong? Ya. Lain kali kau saya aku mayar dah, sebab kami memang kawan. Tiba, belum sampai 15 minit, tiga kereta kau bilang kau sudah kasih siap. Kau ini menipu sama pelanggan saja. Bersih sudah ini. Bagus kamu ngontrol saja ini, bersih sudah. Macam mana ini? Terima kasih ya. Anthony. Oh, betul. Ada. Soleh. Habislah kita. Nanti pasal si Tibok kita kena buang kerja. Coba kau fikir. Hah? Belum sampai 15 minit lagi, dia sudah cuci 3 kereta. Bersih lagi tu. Lepas tu, semua pelanggan puji dia punya cara kerja. Iya, Anthony. Ya, permainan kita Tibok. Iya, harap pikir-pikir down. Si Tibok memang ada jimbaran. Pasal itulah si Jenny suka sama dia. Iya, sepot. Iya, Anthony. Oh, ada si anakku. Ika nggak riyan di Tibok. Hei, mana ada? Mana boleh lelaki suka sama lelaki? Ingat saya gay ya? Iya, mama kai Tibok jimbaran tau. Mari, jalan. Abos, abos, kamu udah si kerita? Bukan, mama kiyo mau kerita. Nalai sale ame Anthony. Hey, mana kopi kawan? Abos, kamu udah siapa kerita bos? War bos. Bukan, saya mau cari kopi kawan. Sale sama Anthony mana? Suti lebay dah bos. Suti. Mana pala? Lah, sunudan ya. Sunudan. Kau rasa lagi aku tu. Esto. Enggak apa lah. Kita cari tempat lain. Ayolah, jangan naik. Sudah nasib kita cuci kereta. Enggak apa-apa bakal jadi kawas. Anton ya? Iya, ane berpacuk. Ini siapa yang bakarnya? Ah, kalau ini tempat bakar macam mana? Bukan deh, padam lagi. Iya, cepat Anton ya. Iya, Anton ya? Iya, ane berpacuk. Ayo, tolong saya. Asuh mendak. Apa lo gosen, boh? Isai ditinuti. Oh, itinuti. Tambalot kuri.
isang kampung ko rin na iso sikul headed dulu po. No, no, mangam dia ho. Oh, kenarikatan pa dulu si Tidi Jenny na may lak dapag yung di Antonio Misoli. Oh. No, no, pakalajan dia ho. Oh, pakaraja may lak didit ko, erit. Mamungutak isin di? Mamungut isin? Sin. Motosikal ni Isay, ino? Oh, motosikal ni tapak ko, no? Nakilos ako ni tapak ko. Papalos ki tapak ko. Pahing ka dyan, eh. Ano, no? Susunapon na po, bitanod na muli ka. Sumakay lang moto ko. Mila ka? Muli? Murr ka? Mika ang ka, dalagi. Pas ikaw ngay ka dyan, eh. Yok te labuan. Eh. Eh. Jenny, ano ba? Pilabawang kay? Oo. Kaila ka, Jenny. Ilan pa bawang lumuyong palaway ko daw lang alumis. Nairadan lang naturos, no? Kitanan ko. Alumis ka daw. Na. Ay! May balwar na na baju lumit, ikaw eh. Oo. Kamu dua, cari sebisa, oke, cepat, beli bakal kau. Yang mana yang kau buk-kabuk deh. Sini kamu, ah. Risto, kepang, sini cepat. Tangkap niyo ang! May tadaking pajod ho, di lajay ni. May gusa-gusa to. May kaw-kaw to do, di. Para may dahoy. Hmm. Kailo pa may barandang. Ako kailo? Oo. Ay, kailo. Mingkaw, ajaran, tayo kumaw ka. Nakasusak. Pandai aku tiga mau. Nanti bos, nanti kami bayar bos. Kalau kami dua orang lupa debit bos, kami janji. Nanti. Sorry, jangan susah. Jarang tidak boleh seberang sungai itu. Kita jauh sudah nih. Ada suara, lari, Soli, lari, cepat, aduh, Soli tunggu, Soli, Soli tunggu, lari, cepat, Soli, Soli, lari. Nah, bahasan so, I Soli yang mantan ni, mai dah tunggu, jauh, na, kau dia memang. Apa lagi sana pay antaranya Soli di sini, kau bos. Eh, Anthony, Soli. No, mana lo, Tim? Kok? Kasih baju. Hei, cepat! Cepat! Hei! Eh, Kano! Saun, yuk! Saun! Kano! May aku tulung aja, kan? Ditibok, ditibok! May aku tulung aja, hindi ka po. Hindi, hindi, hindi. Mau ipe tibok, bok. Bapak, bapak, bapak. Arol kakutku, arol kakutku. Tolong. Hei, bos, nanti kami. Tolong, bulan depan cepat saya. Hei, gara-gara tu, bayar bukalah. Bulan depan kami bayar, bos. Bulan depan kami.
bulan depan. Bulan depan ke wilayah. Bulan depan, ke bulan depan. Tidak habis-habis dengan motifmu. Bulan depan kami dapat duit sudah. Ya, kalau tak bayar pokok bayar berapa lah. Kalau tiada pokok, tiada bunga, pakai daun, bos. Lu yang buruk lagi kau, ha? Kan lu yang buruk. Bos, tolonglah. Sini. Lintun, lintun. Turun. Kristo, mana? Kristo, apa kamu buat sana? Apa kamu main-main? Banyak semut itu turun. Ayah, kamu ini apa semut budak? Tibok. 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 Hei, turun. Hei, Kristo, abang, turun mah. Sini. Terima kasih Tibok, tolong kami. Megal Antoni, Soli. Antoni, Soli. Kain bago no po. Kada ayo ko olos dati sin tasok ti sindok pamayari yo. Karati ko yo. Ha? Basta man lang ta buli di atas po. Kau ini ha. Okay, pinta. Yo ko yo uli na ko hiluwalay, iho nga muli ako. Ha. Sorhon do ko yo boros ko. Tibok, ano ko ra? Punsi ko. Amiya gal. Tibok! Tibok! Ano mo he? Jenny, Jenny! Oh, ah, diyan ko ka. Ano ako po? Salong-salong ilalo. Oh! Ah, mulit ako. So, salong ilalo. Ah, ilamin na nga ng mga ditulo ni Tino. Ba? Ah, mulit. Tibok! Eh, ah, ama! Mutus sila bago to. Pinalasan di bos dia, Ma. Hey, ba, maju. Wang akan tata tu. Ba. Di. Di saya bagi motor ti. Masa tanjo tu tibok ti. Enggak bagi pinalasan di motor ti. Di. Oh, Tibok. Oh, Jenny. Isyaw na ikaginawan ko, Tibok. Tibok? Oh, Tibok! Tibok? Oh, mula ko tinaw, Ma! Nakan! Uguloy kayo! Ay! Nakan na ni! Nakan! Oo, oh, Bo! Mula ko tinaw! Pagugulo na ako, Maka na, Ma! Maka na, Ma! Pa! Yeah. Ikaw, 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 ikaw. Ciao, Iko kalajak. Jika itu mai tamu tanpa lori suap. Manut ko. Supaya lah kori sah tibok. Nih juga suang bapa lekit tu insuam. Supaya lah kau maya am. Tibok. Mama, kan. Kerja jangan suap. Ha, mau kerja suap, Pak. Kerja. Oh, Pak. Ngam lagi, Bu. Tibok, tibok. Makan pepengku, modok semendak lagi. Makan, Pak, makan. Sayang, Bapak. Jangan, Pak. Ha. Sayang, Mama. Mama, aku makan. Makan, makan, makan.
Datang, bos. Kalau orang tidak datang hari ini, saya cari pekerja baru. Bos, kami minta maaf, bos. Kami janji tidak buat lagi, bos. Dan lepas ini kami akan kerja rajin-rajin, bos. Tepat, bos. Jadi selama ini orang kerja tidak rajin, kah? Tidak dari, bos. Bukan tidak rajin, bos. Maksud kami, selepas ini kami akan melipat kali gandakan usaha kami. Kami akan berusaha untuk memajukan kawas ini, bos. Soleh? Tepat, bos. Korang kerja, jangan main-main lagi, ya. Kalau tidak, kalau ulang lagi sama, saya guring sutung korang. Kalau ikutkan hati, ya, saya... Nasib baik ini Antoni kau anak buah saya. Kalau tidak, ini kawan baik kau ni, ya. Saya pun tidak tahan korang yang perangai tau, Macam itu apa? Tikus tupai tau. Nih, saya kesian bah. Saya kesian korang bah, Satu kimpang, satu bobo gagap. Saya tidak sampai hati bah buang korang ni. Tahu tak? Marah-marah tapi tidak sampai hati. Terima kasih bos sebab bagi kami peluang. Untuk pengetahuan bos, boslah yang paling bagus. Soli, di sekitar Dogongon ni, Atepatre, kawas tu ni, dia yang paling bagus. Semua orang cakap ini bos paling bagus. Bos. Ingat dah, ada duit, ada masa depan. Tiada duit, tiada masa depan. Atepatre, bos. Hai, ini Tibok sampai sudah. Panggil masuk. Ini, orang keluar. Panggil Tibok masuk. Tibok. Mula hari ini ya, semua tu duit kau mesti jaga, Bos. Itu bayaran itu cuci kereta. Simpan tu duit ya, jaga betul-betul. Saya tidak boleh harap itu tikus dengan tupai ini. Itu dua orang tu. Kau jaga, kau jadi ketua. Jadi ketua, bos. Jadi ketua. Boleh, bos. Saya mau keluar sekejap. Pasti kau, bos. Jaga dia orang. Pasti kau, bos. Kalau dia orang buat perangai lagi ya, bagi tahu, Nanti tahulah saya ajar dia orang. Faham tak? Pasti kau, bos. Okay. Tahu, tikus tupai. Pasti kau, bos. Tibok. Wah, mandor baru. Dan warna apa di bos? Tibok. Nak anak pun penjaga. Tibok, kami minta maaf lah sebab selalu jahat sama kau. Mulai hari ini kita jadi kawan baik lah. Pasti kau dah kau kedua-dua. Tibok. Yok, mikir pun kau. Tibok. Kami heran, Mbak. Di mana kau dapat itu duit? Duit yang banyak tu. Kau bagi sama itu konco-konco waktu kau tolong kami tu? Di sini aku sendiri bayar. Di sini aku sendiri. Aku mau di sini nuk ya. Amu ya, aku mau ringai recommended. Sokok-sokok nak pindah. Antoni. Senang lagi. Majak kita di Tibok. Banyak duit kau, Ada duit, ada masa depan. Tepat, nak. Oi, Tibok. Tibok. Kan mau minta. Jenny. Antoni. Soli. Minum. Pasti kau minum pasal depan. Hari kata Jenny kan hak tu. Jenny. Soli. Soli. Ya. Hello. Hai Jenny. Hai.
minum lah, Salih, saya minum. Sini. Gini tidak minum sama-sama? Au. Suka tuh. Alah, suka modbo. Orwal dengar ada bintul di mata. Oh. Gini, ngepalat ke pihak itu, Bo. Orwal, wai. Pokoknya dia, aku mau ke kertas ini, saya ada tino. Gimana, Yansom? Amo, gue mau mati kada udah. Antone, gini. Aku mau pocok ini bawang. Pantai. Weh, bagus tuh toh. Pergi bekelah. Oh, so pandai berenang. Yang tuh nih, kilat mengajar berenang. Jenny, kalau saya tidak tempang, saya ajar bako berenang. Kan, Soleh? Jenny? Katibok. Tapi kalau Jenny lemas, saya boleh buat pernafasan dari mulut ke mulut, CPR. Oh, memang. Mereka pacu makai kredit nur deh. Imulau. Oi, sini. Oh, nah. Ada orang dia. Baba, baba. Bye. Kacau daun. Kacau daun betul. Ada orang di no. Lo, pakar aja abg jenis di lo. Ah, boleh minta ke di sini. Kada, dah. Kau dah bos dau. Duit ke bos? Pinjam duit? Ya, mau beli beras ke bos? Mau beli aku sedak. Nah. Nah, 5 kilo beras ah. Terima kasih bos. 1 kilo ikan. Terima kasih bos. Kurang nih ya. Hah? 1 bulan ah pinjam duit ah. 6-7-8 kali. Hei, susah betul. Hei, tipo. Kamu mau pinjam? Kamu bos harap di situ. Hah? Harap di situ. Dia mau pinjam tuh, tapi dia malu. Hah? Mau pinjam? Kamu bos sama bos. Tidak. Hei, bagus lah, hei. Bagus. Hei, korang nih, hei. Hei, luat jadi gue nih. Ada bagus. Jenny, Jenny. Hahaha. Mengigau sama si Jenny. Pergi kerja, bawa basikal saya kerja jadi jaga. Jadi pengawal bila semua terjaga. Relax lah bagu pe-kupi dulu. Kamu minum. Hah?
tibo. Aje ni. Ti miso pun sedap. Oh, sedap nak. Isi anu kan sakti ya. Oh. Ada apa menawan di kau bagi ya? Iba. Cerita. Aku makan. Oh, diet. Diet. Oke. Ah, cuci kereta bos. Vacuum? Could you please wash and vacuum it? Yeah, sure. How long will it take? Apa dari? I mean, berapa lama? 2 gigabyte. Eh, sorry. I mean, half an hour, bos. Wala. Yeah. Sir, mudah. Salah, ha? Mudah, salah, ha? Tulun malam, Nuri. Saya pun tidak tahu. Orang putih kah? Orang Cina kah? Saya pun tidak tahu. Mungkin ni orang... Ilan kau itu nih. Ipasis. Hello, Jenny. Hi, Nuri. Hi. Bar. What you doing here? Ini penyakit albino ini. Hah? Albino? Ya. Eh, mari cuci. Today I want to take you out tonight again. I'll pick you up around 6. Posis pula albino. Oi, albino. I agayo kuri takyo. Itu lelaki ya. Tagap, handsome. Saya fikir model tu tau. Artis. Kalau lah kita pergi gym macam tu, lebih-lebih kau ni, hui, hilang kau punya gagap. Aku muat tusin, kyo. Ya. Tiba. Kalau lah badan kita macam tu, bagus kau pergi gym. Kau tidak gagap sudah itu. Hei. Hah? Saya pun mau jadi macam dia lah. Soli! Mana baju saya? Soli! Hei! Mana baju saya? Kau pun tiada baju. Mana baju kita ni? Mana baju kan gua rasoknya? Semua hari ini. Semua, kamu kumpul semua. Tiba. Siapa ini? Ibu, ada pemirsa terhad. Soli, ada baju sudah. Musat rasuk tadi tina. Jangan main-main loh. Jenny. Oh. Jenny. Anu. Isai, kusai di tidur deh. Oh, ita mahot ko, nu ko. Mahot tama dok. Oh. Pengkati Jenny. Atau tuang pada bayna ngangatan tiada nimpanau hilang imi galong.
May to da intong da wayang, may to karaoke, menyanyi di. Bila ka? Siyo no tiba. Aku zoko ngay nga. Dan aku rin. Kiwa do dandi ko kumat amut ko. Amang ura Jenny, nangana suwita daw no? Ba. Dasam kinabaw, ano kaso sa akin naman, no? Naku, oh. At tanod ka sa tangan ko, pa. Ano pa tanod yung kalubis? Ang hari ko sa'yo kasi nangan daw. May na pa ko sa'yo, Deriga. Haro ka rita. Takap lang, eh. Arango. Papurak na buk na, opa. Daddy, ano kaso sa ginawa, no? Tando ako nika sa nguhuna, ba? Izi ako sa'yo, ba? Nung ko ito, miyad ka. Eh? Ayun ka, nung muhang ka di sumandak niya, ang bisay, nung mahik, di izi ako, no? Ano po nga, mag-iyong survive ako, ba? Kung kasang nguhuna, tando sa'yo ako magunanti. Ginawa ito, ang amihos ang sagaan. Kaya? Eh, izi ako, ti. Gumuho po, sumandak sa'yo, awasi po, wago. Sa'yo ako magunanti. Kaya? Ngayon, dap, kanakagumuho po, musafan. Oh, ada zona ya? Ada ya? Senang ketua apa? Lawan Jenny. Kulit tadi isaiti. Ha, cerita pak ko nang koloso. Oh. Ano, mana kay man kulit aja. Jenny. Untuk keselamatan buat Titin, tegut makulis dan amakai tali pinggang. Mata Dit, benar aja aku mula-mula lihat penusia anda kerita. Kekita aku narupa, no. Senang ginawa aku Jenny. Senang ada menurut kita di Jenny, senang ginawa aku. Alumis ke Giando, kesuangkep ya ginawa aku. Jenny, kailah ko. Iyon, beti nga, tanak dot,
pertama. Oh, anak amas letih. Oh. Tampak memak menepung anak kesayangan aku deleti. Osonong mak memulahinku. Kano yang letih ya, menantu dulu dah. Nah, Jenny. Kat kepian apa Jenny nggak? Harga pemberosan dia. Pot apa kebe Jenny nggak? Senang anakku dia. Kekinau aku dah kumah dia. Kekinau aku kumah doh. Jenny. Kesuang aku dah kinau aku. Asal nyaman aku kebe dia ada Jenny. Iya, saya ngulun tentu kesenanganku, Jenny. Siaw, Tibok. Aku sebelum ibunya mau ginawonu, Titi. Anakanku, dia belum pengkal aja. Mempai Anthony, Om Soli. Hah? Kada kamu segini bonu? Udah bosku, Titi. Izi anak pentingnya tambah aku. Nah, memang aiso no kinaboku dia. Jenny, atau potong kita sekinau di doko, harap aku sayang sesuai. Memang kiva. Jenny. Siapa dia bawa tuh? Si Tibok tu marah-marah. Tahu? Ini mesti pasal dia cemburu. Kau ada orang lain ni kan? Iya. Tepat. Tahu? Jiji ini. Iya tepat. Jiji. Kau. Ini. Siya udah ko ditinod dito. Magot-tugod ako na kayo. Arwal, kapikinawa po. Tira pa ba ito? Kami paham nyo ganyan, ganyan. Pasikaw na kayo. Jenny. Siaw Tibok, kada ko hodong dino. Zona pa nga, kiwa do hak na mamili, isay ko suwang ginawa ko. Hey!
mendekati. Bunga, ini tangan. Aduh, itu kok. Yap, super, banyak super. Tenang, Ti. Ini kue tibok, Ti. Kan ini apa, kok? Tiba mo to, ba'y naki kulita ba ko? Ang ganda nga yung dadi mo to di, ang kulita dadi. Tibok marasa ko, boss yun no, pindami ako rita. Iya. Yeah. Oh. Ikaw talak ni kakalaja ba ko? Tiba boss papahos kulita, papahos mo to si Kal? Abasin na kayo boss daw di? Mangwarong boss, si tibok no kon? Oh, awzo ko, hindi talak ni hinko. Opus ko ko pindi Jenny. Iya na ko suami ginawa ko. Nakura to irih ang pinakakaswa na ginawa nun. Arulohan ko pa ginawa ko, Jenny. Sige na. Oy? Hey, how's up kayo? Ikaw ay tanak di. Tibok kamay di ba? Bayan na, kayo mabuasan di, mangyaksan di, anakan wag imisasan di, alam sa mo, how ay tanak di? Kuro. Kakan ni tibok di? Mamo, yung tibok na tanjay lisan. Oh. Subay bago pelangay, how's up kayo pelangay daw, bayan na. Subay bago. Kenapa dia Jenny? Pembalang sari di magic ku. Kepitong kiat kau di albino dino. Gumuli kesari tidak Jenny. Merwalung peginawa bu. Ambil gaji tempat bos sudah. Mudah kali jadi kepala aja. Ya, dia dapat kerja di KK. Itu gara-gara Atit albino nanti. Atau nih, Soli. Albino. Jenny. Yes, Yuri. Kalian su break up itu. Yuri, what's wrong with me, Yuri? Sorry, Jenny. Please don't leave me, Yuri. Jenny, go. Please understand, Jenny. Please don't leave me. Let me go, Jenny. Please, please don't leave me, Yuri. What's wrong with you? Just let me go. Jenny! Papa, get up, oh. Kiba iti, bo. Jojo, also ajadi tumingkat kalajak. Tibok! Jenny! Hangat dong, Zodiao! Iya, Mak, tengah dengar. Guminawu, Zodiao, Tibok! Iya, Mak, ini ada di Jenny. Guminawu, kudia. Asaga aku, dong, Sobon, ke? Ini nanggat asaga. Aku udah menesau di Jenny. Biar belu tanti, nasi liu dot. Iya, pesan, tengah dua. Jenny. Soli, Antoni, bagai pinang di bola. Sigup-sigup kirai yang penting ada membuat apa-apa. Tiga tembok. Hei, Tibok! Kau ni, bikin susah saya, ha? Itu, ha? Tau kekep, ha? Sudah komplain, ha? Kau ngecau tu Jenny, ha? Betul, bos. Jenny datang kerja. Bukan kerja, bos. Dia mengurat sama perempuan saya, bos. Pecat saja dia, bos. Antoni! Hai, kenapa ni? Antoni! Kenapa kau menari ya? Bos, ha? Kau tinggal dulu, bos. Ya, aku nak guna dulu, bos. Ah, Tibok! Soli! Kenapa dia dong? Soli, kenapa ini budak-budak ini ya? Enak, jap. Sudah mau gila ini. Woi, cerita gue. Cuci. Kau lagi cuci ya? Cerita gue. Kurang hajar ini budak-budak nih ya.
Hah? Macam mana ni, Jong? Hei, kenapa ni, Jong? Ni? Tadi dorang dari menari, sekarang dorang berhenti pula kerja. Kusin pikir tak gue. Kenapa ni kena kerja ini? Haji! Haji, Haji! Haji, Haji! Kenapa lah, Jong? Ayah yang boleh kerja, Jong. Ayah, Haji. Jangan buat, Haji. Biar dong buat. Kamu duduk, duduk. Duduk, Pak. Haji. Haji. Antoni, Sule. Buat kerja cepat. Haji, jangan buat. Hei, ni bawa. Apa lagi kau buat sini, ya? Balik! Haji! Haji! Saya buat. Saya buat. Bangun pagi, pagi. Kalang mata, siap hidup, sigup kirai. Yang penting ada. Hoi, Raden kesenanganku. Hei, Nari. Hei, Jenny. Tak ada aku di aja ni. Aja ni, angkat tangan tiada pernah ada tino. Kata lagi. Ibu. Ada pemusai tanah. Jadi. Ada pemusai kesuburan kemejikinu. Kamu sonong. Kamu pemerintah dan pemerintahan pemerintahan ibu. Boleh. Tiba titi. Rokok. Acau kaje. Ayah, aku roti terakti. Alah, roti terakti. Ayah. Jadi. Acau om. Aje. Zina, lebih sanjau dari Dr. Tino. Ah, sebenarnya kan di dokter buah, kada potong abah di kena bunuh ya. Anakku hapus, hausan jauh nanti. Mana tebakan ya? Tiba, kenapa boleh jadi macam ni ya? Soli, Jenny, tiba. Tiba. Belajar.